A. Apple. A. Ant. B. Book. B. Ball. C. Cat. C. Car. D. Dog. D. Duck. E. Egg. E. Elephant. F. Fish. F. Frog. G. Giraffe. G. Grapes. H. Horse. H. Hand. I. Ice cream. I. Iron. J. Juice. J. Jar. K. Key. K. Kite. L. Lion. L. Lemon. M. Monkey. M. Meat. N. Nose. N. Nest. O. Octopus. O. Orange. P. Pen. P. Pyramid. Q. Queen. Q. Question. R. Rat. R. Rabbit. S. Sun. S. Star. T. Tree. T. Teeth. U. Umbrella. U. Uncle. V. Violin. V. Vase. W. Water. W. Wing. X. Xylophone. X. X-ray. Y. Yacht. Y. Yo-yo. Z. Zoo. Z. Zebra.